بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وبي أجمعين قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحل عقدة من لساني يفقه قولي وسدد لساني وهدي قلبي بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وبعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم wa syarrul umuri muhdatsatuha wa kullu muhdatsatin bid'ah. Alhamdulillah syukur pada Allah. Pada hari ini kita bertemu lagi untuk kita sambung baca Sahih Al-Bukhari dan pada hari ini kita akan masuk hadis yang ke-1318 bab yang ke-53 daripada kitab Al-Janaiz kitab yang membicarakan berkenaan dengan jenazah. Okey, bab yang ke-53 yang kita nak baca ni adalah Babu as-sufufi ala al-janazati. Bab pada menjelaskan tentang masa kita menunaikan solat jenazah, kita buat soft. Eh. Kita buat soft masa nak menunaikan solat uh, jenazah. Eh. Hadis yang ke-1318, Al-Imam Al-Bukhari, dia kata, Wa bihi qala haddasana musaddad yang telah menceritakan kepada kami guru kami Musaddad. Eh, Musaddad bin Musarhad meninggal pada tahun 228 Hijriah. Yang mana Musaddad ni pula kata Haddasana Yazid bin Zuraik. Dia ambil hadis ni daripada Yazid bin Zuraik. Yazid bin Zuraik meninggal pada tahun 183 Hijriah. Dan Yazid bin Zuraik kata Haddasana Ma'mar telah menceritakan kepada kami Ma'mar. Ma'mar di sini Ma'mar bin Rashid. Ma'mar bin Rashid. Ma'mar bin Rashid ni meninggal pada tahun 154 Hijriah. Uh, dia ni siqah. Okey, semua okey. Tak ada masalah. Bahkan sahabat dan fadil. Illa anna fi riwayatihi an thabit wal a'mash wa hisham bin urwah syai'an. Wa kaza fi haddatha bihi bil basrah. Uh, jemua ada sedikit problem. Kalau sekiranya dia ambil hadis daripada thabit al-a'mash hisham bin urwah. Itu uh, Itu adalah sikit eh komentar eh, daripada al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani. Apatah lagi apa-apa uh, yang diriwayatkan semasa dia berada di Basrah. Ah uh, itu problem pada dia lah. Uh, cuma pada dia ambil hadis ni pula daripada guru yang bernama Az-Zuhri eh. Az-Zuhri dan Zuri di sini banyak kali kita dah jumpa nama dia adalah Muhammad bin Muslim bin Ubaidillah bin Abdillah bin Shihab Az-Zuhri. Yang lebih dikenali dengan dua gelaran sama ada Azuri ataupun Ibn Shihab. Sebenarnya penuh ni lah Muhammad bin Muslim bin Ubaidillah bin Amdillah bin Shihab Azuri lah. Dan uh, Imam Azuri ni pula dia ambil hadis ni daripada Sa'id. Kan eh, Sa'id kat sini lah Sa'id bin Al-Musayyib. Eh, ni ini menantu Abu Hurairah radhiyallahu an. Dia meninggal pada tahun 105 Hijriah dan dia ambil hadis ni daripada bapa mertua dia sendiri iaitu Abu Hurairah radhiyallahu an. Okey, hadis ni Abu Dairah lah riwayat. ceritanya adalah Abu Dairah berkata, "Na'a an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ila ashabihi an-najashi." Nabi sallallahu maklumkan kepada para sahabat berkenaan dengan raja an-najashi. Dan kita tahu pada era awal Nabi sallallahu alaihi wasallam di Mekah Sebelum Nabi hijrah ke Madinah, ada berlaku sedikit polemik, politik, uh, tekanan yang dilakukan oleh Quraisy kepada para sahabat. Itu menyebabkan um, ada sebilangan sahabat ni mereka mendapat suaka politik di Habsyah. Habsyah ni dia ada raja dia. Raja ni nama An-Najashi yang agama ialah Nasrani. Uh, dan uh, kemudiannya dia ni masuk Islam. Cumanya semua orang tak tahu yang dia masuk Islam kecuali apabila diberitahu oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam bahawasanya dia meninggal yang Nabi Sallam dan para sahabat mahu menunaikan solat jenazah. Itu yang menyebabkan sahabat Nabi tahulah. Uh, rupanya dia Islam rupanya kan. Sebab kalau semain jenazah mestilah orang tu Muslim. Kalau dia bukan Islam, tidak ada konsep semain jenazah pada dia. Jadi bila dalam hadis kita baca ni pula, Nabi Sallam ni maklumkan kepada para sahabat berkenaan dengan Raja An-Najashi untuk menunaikan solat jenazah. Thumma taqaddama, kemudian Nabi pergi ke depan. Ke depan maksudnya tempat Pak Imam tu. Fasafu khalfahu, kemudian para sahabat pun membuat sof di belakang Nabi Sallam. Fakabara arba'an. Lalu Nabi Sallam dan juga para sahabat mereka takbir sebanyak empat kali takbir. Ha, solat jenazah lah. Eh, dalam hadis ni nampaknya pengajaran kita boleh ambil eh, adalah macam mana uh, Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dan para sahabat walaupun diorang semayan jenazah raib tapi ada sof. Ada imam, ada sof kat belakang lah. Itu poin utama lah nak disampaikan dalam hadis ni. Cuma antara lain yang kita boleh ambil kat sini kita faham bahawasanya Raja An-Najashi ni dia masuk Islam. Eh, Raja An-Najashi ni dia masuk Islam eh gitu dan yang ketiganya pengajaran lain kita boleh ambil kita nampak semayang uh, jenazah ni empat kali takbir empat kali takbir kan Allahu akbar Allahu akbar angkat tangan ni uh, khilaf mazhab ada mazhab kata angkat tangan ni mula-mula je kan kedua ketiga keempat tu tidak ada angkat tangan yang angkat tangan macam tu kan uh, iaitu mazhab Nabi lah. Hanafi kata angkat tangan ni mula-mula je Allahu akbar lepas tu kita baca ya Allahu akbar Allah Akbar. Angkat tangan ni tak ada. Itu dalam mazhab Nabi. Mazhab kita Syafi'i ada lah. Mazhab kita Syafi'i ada angkat tangan. Allah Akbar. Allah Akbar. Macam tu. Tu khilaf mazhab. Eh. Khilaf mazhab je. Tak ada apa pun. Okey. Kalau kita tengok apa kata Al-Imam Ibn, Imam Ibn Hajar al al-Asqalani dalam kitab Fathul Bari Bisharhi Sahih Al-Bukhari. Di bawah mari kat sini riwayat lain. Zada Ibn Majah min tariqi Abdil A'la an Ma'mar. -ma kharaja wa ashabuhu ilal baki'i fasaffana khalfahu. Waqad taqaddama fi awaili al-janais min riwayat Malik bi lafzin fa kharaja bihim ila al-musalla. Kalau tengok dalam riwayat lain ada sedikit penambahan eh iaitu al-Imam Ibn Majah juga penambahan matan daripada jalur Abdul A'la yang mana Abdul A'la ambil daripada Ma'mar. Ma Dan Ma'mar ni pula dalam riwayat dia matan tu sebut fa wa ashabuhu ila al-Baqi'i. Nabi Sallam ni bila dapat tahu berita berkenaan dengan kematian Raja Habsyah Nabi Sallam ni keluar kan dan para sahabat pun keluar bersama dengan Nabi Sallam pergi ke kubur Baqi' kan eh, kubur Baqi' fa khalfahu dan kami ni para sahabat pun buat saf di belakang Nabi, Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam buat saf di belakang Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam wa qad taqaddama fi awaili al janais min riwayat Malik bilafzin lafzin fa kharaja bihim ila al musalla kalau tengok dalam riwayat Malik dia tak sebut kubur Dia sebut kat situ, Fakharaja bihim ilal musalla. Mereka keluar pergi tempat untuk menunaikan solat. Keluar ke tempat-tempat itu, kita nak menunaikan solat kat situ. Kan? Ha, uh, ni ceritalah. Kalau kita baca, kita dah baca dah sebelum-sebelum ni eh. Dalam uh, kitab uh, Bukhari kita baca wawal lama lah. dalam sekitar setahun dua tahun lepas. Kan? Uh, kita ada cerita berkenaan dengan tempat Nabi Sallam menunaikan solat uh, jenazah. Uh, bukan di masjid. Kan? Uh, iaitu di satu tempat yang berhampiran dengan kubur bakik. Dia panggil sebagai Al-Musalla lah. Kan? Uh, kita dah bahas panjang lebar waktu lah dalam perjalanan kita yang lepas. Type. Okay. Okey, jadi kat sini sebut. Uh, dia ada sebut sini. Uh, kubur bakik. Uh, jadi dia sebut uh, dalam riwayat Imam Malik, dia sebut Musalla je. Cuma kalau kita tengok dalam riwayat Ibn Majah, dia sebut kubur bakik. Jadi bakik ni kat mana? Wal muradu bil bakik berarti Baki Ubud Tuhan. Ha, eh? Nama tempat tu adalah Baki Ubud Kat mana ni kena pergi sana lah tahu. Au yakunu al-muradu bil musalla mawdian muaddan lil janaizi bi baqiin al-gharqat musalla idain ataupun yang dimaksudkan dengan baqi kat sini ni masuk dengan tempat menunaikan solat kat sini adalah suatu tempat khusus yang disediakan untuk menanam uh, untuk menunaikan solat jenazah ada satu tempat khusus yang disediakan untuk menunaikan solat jenazah. Pada zaman dahulu tempat itulah bakiul gharqat nama dia. Bakiul gharqat. dan dia ni bukan tempat yang menunaikan solat raya. Aa, jadi kita tahu dalam hadis Nabi Sallam pun Nabi Sallam ni dia menunaikan solat hari raya ni tengah padang, bukan menunaikan dekat masjid, bukan. Jadi dia ada tempat khusus untuk menunaikan solat raya Aidul Fitri Aidul Adha tu. Ada eh. Aa, jadi kat lah. Ha, tapi satu lagi tempat untuk menunaikan solat jenazah ada satu tempat yang lain pula dan dekat mana tempat tu berhampiran dengan kubur baki. dipanggil sebagai baki al gharqat ha nama tempat tu ha, begitu ha. okey itu hadis yang ke 1318 kita tengok pula hadis yang ke 1319 kata Imam Al-Bukhari wa bihi qala haddathana Muslim dan Muslim kat sini adalah Muslim bin Ibrahim telah menceritakan kepada kami Muslim bin Ibrahim eh Muslim bin Ibrahim Al-Asadi Al-Azdi Al-Farahidi and dia ni meninggal pada tahun 223 Hijriah dan dia ni ambil hadis haddathana Syu'bah telah menceritakan kepada kami Syu'bah and Syu'bah kat sini adalah Syu'bah bin Al-Hajjaj and ini Imam hadis terkenal pada zaman dahulu meninggal pada tahun 160 Hijriah dan Syu'bah Al-Hajjaj ni Syu'bah bin Al-Hajjaj ni pula dia kata haddathana Al-Syaibani telah menceritakan kepada kami Al-Syaibani Al-Syaibani ni uh, Gelaran je Abu Ishaq Al-Syaibani Abu Ishaq Al-Syaibani Dan nama sebenarnya adalah Sulaiman bin Abi Sulaiman Fairuz Itu ha, nama sebenarnya lah ha, Cuma lebih popular dengan Al-Syaibani Ataupun Abu Ishaq Al-Syaibani Dia meninggal pada tahun 182 Hijriah ya. Dan dia ni pula Ambil hadis daripada Al-Syaabi Al-Syaabi ni Amir Al-Syaabi ya Uh, ataupun nama penuh dia adalah Amir bin Shurahil bin Abdin Ash-Sha'bi. Ya. Uh, dan Ash-Sha'bi ni dia meninggal pada tahun 110 Hijri. Ya? Uh, dia bukan semata-mata alim dalam bidang hadis bahkan alim dalam bidang fiqah. Terkenal juga alim dalam bidang fiqah. Jadi Ash-Sha'bi ni ceritalah. Dia cerita kat sini. Dia kata, Qala telah berkata dia, Akhbarani man syahidan Nabi SAW. Uh, kata Ash-Sha'bi ni. Ya. Syabi ni ataupun Amir Asy'abi ni dia bagi tahu dia kata aku dapat tahu cerita ni orang yang hadir bersama dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi ni uh, ada satu kes ada orang yang hadir bersama Nabi sahabat lah. Dia tak sebut siapa sahabat tu lah. Dia tak sebut sahabat tu siapa. Dia kata um, orang tu yang cerita dekat aku. Orang kata Amir Syabi. Okey, apa cerita? Dia kata Ata ala qabrin Membuzin. Dia kata Nabi Salam ni datang ke kubur yang terbiar. Ada satu kubur tu terbiar kat situ. Fasafahum wa arba'an. Lalu Nabi SAW pun uh, sofkan sahabat Nabi. Lalu bertakbir dengan empat kali takbir. Ha, jadi masuk kat sini. Macam mana Nabi SAW menunaikan solat jenazah di atas kubur. Dan Nabi buat sof. Kan? Nabi buat sof. Itu ha, uh, semayang tu. Semayang jenazah di atas kubur. Orang tu tanam siap dah. Lepas tu semayang kat kubur. Macam tu. Itu ha, pernah dilakukan oleh Nabi SAW. Kul tu. Jadi aku ni tanyalah. Aku tanya. Tanya. Man hadathaka. Siapa cerita kemu ni? Kan? Uh, jadi Asyabi ni. Dia lah Dia tahu kepada Abu Isa Asyaibani. Kan? Uh, anak murid dia lah. Anak murid nama Abu Isa Asyaibani. Dia tanya Asyabi. Asyabi kata orang. Ada orang yang hidup bersama dengan Nabi. Sahabat Nabi. Dia pernah cerita dekat aku. Cerita je Nabi Muhammad ni pergi kat satu kubur. Kubur tu pula. Nabi Sallam pergi tu. Nabi semayang jenazah di situ. Dan Nabi buat soft. Dan takbir empat kali. Jadi Abu Ishaq Sa'iban ni tanyalah Sy'abi ni dia kata eh siapa cerita kamu cerita ni dak kamu kata orang yang hadir bersama dengan Nabi siapa orang tu Qala Ibnu Abbas dia kata cerita kaku ni Ibnu Abbas Ibnu Abbas radhiyallahu anhu eh, Abbas ni sepupu Nabi sallallahu alaihi wasallam eh ah, sahabat Nabi merangkap sepupu Nabi sallallahu alaihi wasallam sebab ah, Ibnu Abbas ni nama sebenarnya Abdullah bin Abbas Al Abbas tu adalah adik beradik dengan Abdullah ayah Nabi sallallahu alaihi wasallam eh Hmm, dia ni meninggal pada tahun 70 Hijriah. Ibn Abbas. Type. Okey, itu hadis yang ke-1219. Kita tengok pula hadis yang ke-1320. Okey, kata Al-Imam Al-Bukhari. Wabihi qala haddasana... Uh, qala, wabihi qala haddasana Ibrahim bin Musa. And Ibrahim bin Musa telah menceritakan kepada kami, guru kami, kata Bukhari, Ibrahim bin Musa. Ibrahim bin Musa Al-Farraq meninggal pada tahun 230 Hijriah. Akhbarana Hisham bin Yusuf telah menceritakan kepada kami kata Ibrahim ni pula Hisham bin Yusuf. Hisham bin Yusuf ni adalah Hisham bin Yusuf as sunani eh. Dia meninggal pada tahun 199 Hijriah. Dan Hisham bin Yusuf as sunani ni pula dia kata Anna Ibn Jurej. Sesungguhnya Ibn Jurej. Ibn Jurej ni adalah Abdul Malik bin Jurej. Eh. Dia meninggal pada tahun 151 Hijriah. Ini ha, alim. Ya, alim hadis dan alim fiqah. Cuma ada sikit. Kadang-kadang dia melakukan tadlis dan kadang-kadang dia melakukan mursal. Eh. Hadis ni tidak. Begitu. Dia ada ni kalau Ibn Jurij ni kalau orang bahas ilmu hadis ni panjang. Ada perbahasan berkenaan dengan Rijal. Orang yang bernama Abdul Malik bin Jurij. Eh. Apatah lagi hadis-hadis yang diambil daripada sahabat Nabi yang bernama. Uh, yang ambil hadis daripada seorang perawi yang bernama Azuri. Az eh. Ha, Okey. Sini balik. Akhbarahum qala akhbarani atq ha, mengkhabarkan kepada mereka dia memberitahu kepada mereka dia berkata telah mengkhabarkan kepada aku atq telah menceritakan kepada aku atq atq ni atq bin abi rabah kan atq bin abi rabah dia meninggal pada tahun 117 hijriah kan terkenal dengan alim bidang fiqh terkenal juga alim dalam bidang hadis nabi sallallahu alaihi cuma dia ni suka ha, kerap sangat melakukan mursal hadis ha, tu masalah dia lah pula eh cuma ada dawaan yang mengatakan dekat-dekat dengan yang meninggal ni dia nyanyuk ada kata dekat-dekat nak mati tu dia nyanyuk kan uh, cuma pada pada ketika itu dia tak banyak dah menceritakan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam orang pun tak berapa nak pergi ambil dah hadis daripada dia sebab tahu dia nyanyuk eh gitu tak okey atok ni dia ada cerita dia cerita apa yang dia kata annahu sami'a jabir bin Amdilah. Dia dengar hadis ni daripada sahabat Nabi yang bernama Jabir bin Amdillah r.a. Eh, Jabir bin Amdillah ni sahabat Nabi terkenal. Jabir tu adalah sahabat. Abdullah pun adalah sahabat. Jadi cerita dia adalah Jabir bin Amdillah al-Ansari al ni dia meninggal pada tahun 90 Hijri. Ha? Ni sahabat ha, sahabi al jalil ni. Sahabat Nabi besar ni. Dia kata, Yaqulu berkata, Qala Nabi SAW. Nabi ada bersabda. Ni cerita Jabir. Nabi ni ada berkata. Kata Nabi SAW. Qutufiya al-yawma rajulun salihun minal habshi. Fahlumma fasallu alaihi. Ha, telah meninggal dunia satu hari ni. Seorang lelaki soleh daripada Habsyah. Ha, ada je Anajashi lalu Nabi pun panggil. Fasallu alaihi. Maka Nabi pun bersama para sahabat menunaikan solat kepada lelaki soleh daripada Habsyah tadi. Gitu. Kalah. cerita Jabir. Jabir bagi tahu. Fasafafna kami pun baksof. Fasallah an Nabi Sallallahu Alaihi. Nabi pun menunaikan solat jenazah pada dia. Wanah nu ma'hu sufufun dan kami ramai-ramai ini pun duduk dalam saf. Kami pun berdiri di dalam saf. Kami berada di dalam saf. Jadi kat sini ni nampaknya Nabi Sallallahu Alaihi menunaikan solat jenazah raib. Dan kepada orang Habsyah yang meninggal lah. Dan kat sini dia tak sebut Raja Habsyah ataupun tidak. Uh, Raja Habsyah ataupun tidak. Tapi yang dia sebut adalah Rajulun Salihun Minal Habsyi. Seorang lelaki soleh daripada Habsyah. Siapa dia? Alam lah. Cuma lazim sangat orang tafsirkan individu ini merujuk kepada Raja Habsyah. Raja Habsyah. An-Najasyi ya. Raja An-Najasyi. Qala Abu Az-Zubir. An-Jabir. Abu Zubir ni dia tambah sikit dalam periwayatannya yang mana Jabir bin Amdillah ni ada sebut sikit. Kata dia, Kuntu fis -safi Athani dan aku ketika itu berada pada saf yang kedua. Kata dia, eh? Aku berada pada saf yang kedua. Itu ha, cerita dia. Betul tak? Okay, kalau kita tengok dalam apa dalam uh, kitab Imam Ibn Hajar ni, Fathul Bari Bisharahi Sahih Al-Bukhari ni, dia ada sebut sikit, dia ada tambah, dia kata, Fi riwayati Muslim bin Tariq Yahya bin Sa'id an Ibni Jurij mata al-yawma abdun lillahi salihun ashamah. As uh, ha, sini, dalam riwayat Imam Muslim, daripada Jalur Yahya bin Sa'id, yang mana diambil daripada Ibnu Jurij, dia sebut, telah lah pada hari itu seorang hamba Allah yang soleh nama dia as Ashamah nama dia Ashamah hamah ha, jadi masuk kat sini ni Raja Hadshah ni ada nama dia Ashamah tu nama dia lah gitu ya eh. ini ada disebut dalam riwayat Imam Muslim ini ada disebut di dalam riwayat Imam Muslim gitu wa dal musannif fi hijrati al habasyah min tariqi ibni uyainah an ibni jurayj Faqumu fasallu ala akhikum ashamah. Ha, Rupa-rupanya bukan imam muslim dia. Imam Bukhari pun ada juga riwayat. Ha, yang tu kena tengok dalam penceritaan hijrah al Habsyah. Hijrah para sahabat ke Habsyah. Ha, kat situ tu, hadis dalam tajuk tu jadi cerita. Yang mana uh, Nabi Sallam ni sebut dalam matan hadis tu, Faqumu maka kamu semua tunaikanlah solat. Berdirilah kamu menunaikan solat. Fasallu maka sembayangkanlah kamu ala akhikum kepada saudara kamu ashamah. Ha, nampak dalam hadis. Ashamah. Namanya Ashamah. Jadi, Raja Hafsyah ni namanya Ashamah. Begitu. Baik. Okey, kita tengok dalam perbahasan Imam Nur Hajar tentang hukum. Eh. Kata dia kat situ. Wastudillah bihi ala man'i as-salati alal al mayiti fil masjidi wa huwa qawlu al-hanafiyyati wal malikiyyati. Ha, dia kata di sini menjadi dalil bahawasanya dilarang menunaikan solat jenazah dalam masjid ini adalah pandangan ulama-ulama mazhab Hanafi dan juga ulama mazhab Maliki. Ha, dia memang ketara lah. Kalau kita pergi kat Pakistan, orang Pakistan ni mazhab dia orang Hanafi eh. Dia orang tak tunaikan solat dalam masjid. Ha, dia orang tidak menekan solat jenazah di dalam masjid. Ha, ni kalau ikut dalam mazhab Hanafi. Kat Pakistan tu memang boleh tengok. Terang-terang lah. Anda ada pengalaman masa belajar kat sana. Tengok lah. orang Pakistan ni memang dia orang semayang jenazah bukan dalam masjid. Ni ha, dekat luar. Dia letak mayat kat luar. Lepas tu Uh, kalau hujan mayat tu uh, letak dekat luar dekat beranda depan tu tapi ada bumbu kat depan tapi masih lagi di luar dalam daripada bangunan masjid macam itulah uh, ini kalau ikut memang itu mazhab Nabi okey kata Imam Ibn Hajar dia kata inilah pandangan ulama mazhab Nabi dan ulama mazhab Maliki jadi Lakin qala Abu Yusuf in uida masjidun lis alal mauta lam yakun fi salati fihi alaihim ba'sun. Ha, kata Imam Abu Yusuf pula jika disediakan sebuah masjid khas untuk solat jenazah. Contohlah, tak ada pasal-pasal. Dalam masjid dia, tak boleh kita nak semayang jenazah dalam masjid. Dalam masjid dia. Kan? Tiba-tiba uh, kita buat satu masjid khusus yang kita tak buat untuk tunaikan solat jenazah. Uh, menunaikan untuk solat jemaah. Tapi untuk semayang jenazah je. Uh, boleh ke tak? Ha, uh, gitu. Maka uh, kata Imam uh, Abu Yusuf Imam Abu Yusuf ni anak murid pada Imam Abu Hanifah. Dia kata contohlah buat macam tu eh. Cara khusus masjid untuk semain jenazah tu. Lam yakun fi salati fihi alihim baksun. Itu ah, tu tak mengapa kata dia. Itu boleh. Yang tak boleh ni masjid yang kita tunai salat jemaah ni. Kan? kita semain jenazah dalam masjid. Yang masjid ni kita tunaikan salat jemaah. Yang tu tak boleh. Dalam mazhab dia. Mazhab Nabi. Dengan mazhab maliki lah. Ulama' mazhab maliki eh. Ah, mazhab kita tak ada apa pun. Mazhab kita okey Tak ada masalah. Ah, Qala anna nawawi la hujjata alaihi. La hujjata fihi. Li'annal mumtani' uh, indal hanafiyati uh, idkhalul mayyiti al masjidah. Imam An-Nawawi dia buat komen sikit. Dia buat komen sikit. Dia buat komen terhadap apa yang disebut oleh Imam Abu Yusuf. Sebab Imam Abu Yusuf kata kita buat majlis khusus untuk menunaikan solat uh, jenazah. Kan? Bukan masjid yang kita tunaikan jenazah ni bukan masjid yang kita sembang jemaah ni. Uh, gitu kan. Uh, jadi Imam An-Nawawi komen sikit. Dia kata Aida bukan lagu tu tak semestinya lagu tu dia kata kerana yang terlarang menurut mazhab Nafi ni adalah dilarang bawa masuk jenazah dalam masjid. Itu asal dia. Hmm. Jadi yang tak boleh itu adalah bawa dalam masjid. Kalau kita dalam jenazah, kalau kita orang nak semayang tu dalam masjid, mayat tu dekat luar tu tak apa. Ha, macam tu eh. Ha, kata dia. La mujarradu as-salati fihi. Bukanlah semata-mata solat tu. Solat tu tak apa. Sebab tu makmum dalam masjid tak apa. Mayat tu kena duduk kat luar. Ha, macam tu. Kat Pakistan memang boleh kita tengok lah. Dia masjid tu. Tempat-tempat imam tu. Dia letak satu pintu. Jadi, kalau uh, semangat jenazah kadang-kadang, uh, bila hujan ke, kalau ada sebab-sebab tertentu lah sebagai contoh, makanya dia buka pintu tu, mayat ada kat luar, imam duduk dekat uh, pintu tu, patung makmur semua ada kat dalam. Uh, tu kat Pakistan boleh tengok macam tu. Eh? Hmm. Uh, berarti Imam An-Nawawi kata, uh, isu dia adalah tidak boleh bawa mayat dalam masjid. Tu je. And, uh, tu kata Imam An-Nawawi, dia kupas tentang apa yang difahami di dalam mazhab Hanafi macam tu eh hmm ha, lepas tu dia kata hatta law kana al kharijal masjid jazati as-salatu alayhi liman huwa apa dia kata hinggalah kalau mayat itu berada di luar masjid harus menunaikan solat bagi orang yang tunaikan solat itu berada di dalam masjid boleh orang yang menunaikan solat itu dalam masjid mayat itu dekat luar boleh tak ada apa apa ha ni kata Imam An-Nawawi komen terhadap pandangan mazhab Nafi gitu taip Hmm. Hmm. Kat sini dia ada sebut sikit. Dia kata kenapa eh? Nabi SAW tidak tunaikan solat jenazah ni di masjid. Ha, dia kata baginda hanya keluar bersama kaum muslimin ke musallah tempat menunaikan solat dengan tujuan untuk memperbanyakkan jemaah. Tujuan nak bagi jemaah tu ramai. Tu je. Ha, begitu. Hmm. Okey. Ha, Kena datang insyaAllah kita akan masuk hadis babu sufu sibian sibyan ma'ar rijal alal jana itu insyaallah kita akan bincang dan macam mana kita akan datang eh wallahu alam sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa ala alihi washabbi ajmain walhamdulillahirabbil alamin assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh